KDNK Negara, bukti kejayaan dasar fiskal kerajaan. keluarga Malaysia bersama saya Izwan Saman dalam Berita Tengah Malam. Pasukan khas jihad tangani inflasi berjaya menurunkan harga barang. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, penubuhan pasukan itu dengan fokus untuk menjaga kepentingan rakyat menampakkan hasil yang positif. Atas yang, intervensi yang dibuat oleh kerajaan, harga barang harga ayam dah turun lambakan ayam di pasaran begitu besar sekali begitu jumlahnya yang menyebabkan harga walaupun kita tetapkan RM9.40 harga syiling tapi sekarang ini RM7.50 pun ada RM7.50 ya setengah-setengah cepat RM7 itu itu fokus kajian sebab tu bagi saya yang fokus kita lebih kepada menjaga kepentingan rakyat minyak masak minyak masak dah tu minyak palm oil dah turun harga tapi minyak masak tak turun harga. Jadi kita sekarang ni melalui uh, jawatan kuasa khas uh, jihad inflasi kita dah berjaya turunkan harga minyak masak. Kita dimaklumkan oleh Menteri Kementerian Kerja Raya harga besi pun dah dipahamkan telah pun turun. Dan <coughs> minggu lepas saya dah minta senarai daripada dalam kabinet daripada Kementerian KPDN HEP supaya senaraikan semua barang ni yang mana turun, yang mana belum turun dan sebagainya. Supaya kita dapat fokus kepada menurunkan harga barang ni supaya boleh menjamin keselesaan rakyat dalam keadaan hari ini. Kerajaan akan mengkaji semula permintaan peladang untuk menghapuskan larangan ekspor ayam. Menurut Perdana Menteri, perkara itu akan dibentangkan Menteri Pertanian dan Industri Makanan, Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi, minggu hadapan. Datuk Sri Rona akan bentang secara detail. Kita takut nanti kita buka ekspor, ekspor dah berapa juta satu bulan? 3.6 juta. 3.6 3.6 juta ekor sebulan. Kalau kita buka takut terkesan pula dari segi uh, supply untuk dalam negara pula. Bila supply kurang, harga mesti naik. Demand melebihi daripada supply. Jadi sebab itu kita minta Kementerian Pertanian tengok secara detail dari segi fokus pengeluaran ayam untuk bulan depan. Tambahnya, kepentingan rakyat, penternak dan pemborong diutamakan demi memulihkan kembali ekonomi negara. Pertumbuhan suku kedua keluaran dalam negara kasar KDNK yang agak cemerlang sebanyak 8.9% didorong kejayaan kerajaan menarik pelaburan berimpak tinggi. Dan ini terbukti apabila dasar-dasar ini telah pun diterjemahkan dalam bentuk tindakan semenjak dua tahun yang lalu. Walaupun uh, negara menghadapi uh, krisis kesihatan yang begitu parah, namun pada tahun 2021 saja nilai pelaburan negara telah meningkat kepada 309.4 bilion ringgit. Dan bagi memastikan Malaysia kekal destinasi pelaburan terpilih serta meningkatkan daya saing industri tempatan, pihaknya akan menumpukan beberapa fokus utama termasuk perdagangan dan pembangunan mampan, kelangsungan rantaian bekalan serta pembangunan tenaga mahir termasuk melalui peningkatan penggunaan teknologi dan inovasi. Pertumbuhan positif itu yang dicatat pada suku kedua tahun 2022 bukti keberkesanan dasar fiskal dilaksanakan kerajaan. Prestasi itu juga adalah antara yang tertinggi dicatat pada suku sama dalam kalangan negara anggota ASEAN. Bagaimanapun, Fellow Kanan Akademi Penyelidikan Strategik Nusantara, Dr Azmi Hassan berpendapat dasar fiskal bersifat akomodatif masih diperlukan demi menyokong usaha pemulihan. Hal ini berdasarkan situasi global yang dijangka masih tidak menentu untuk suku tahun berikutnya. Walaupun Bank Negara mengunjurkan bagi tahun 2022 pertumbuhan tidaklah sampai kepada 8.9% tapi di antara 5 ke 6% kerana kita masih belum tahu lagi keadaan ekonomi pada suku tahun ketiga dan juga suku tahun keempat terutama sekali uh, tentang uh, rantaian bekalan makanan disebabkan oleh masalah perang di Ukraine uh, masalah uh, perubahan iklim Tambahnya, lebihan pendapatan negara mampu menyokong keperluan subsidi dan bantuan rakyat berdepan cabaran inflasi. 300,000 peluang pekerjaan berkemahiran tinggi untuk golongan belia dijangka dapat diwujudkan pada 2025. Ia merentasi sektor berimpak tinggi seperti elektronik dan elektrikal E&E, &E, otomotif, kimia dan bahan termaju serta sains hayat dan teknologi perubatan. Tahun ini dijangkakan sebanyak 20,000 peluang pekerjaan yang sama dapat diadakan melalui program Academy in Factory AIF. Tenaga kerja dan pasaran buruh tempatan harus bersiap sedia dengan teknologi, kemahiran, bakat-bakat baru Bersesuaian dengan permintaan industri dan ini juga adalah selari dengan dasar um, um, IR 4.0 yang telah pun kita laksanakan. Bagi keluarga Malaysia, program itu membuka peluang menjana pendapatan individu serta keluarga dan memperoleh kemahiran bagi menyambung pendidikan ke peringkat lebih tinggi masuk ke kampung kempen kepada belia-belia saya. Jadi orang dah sedar dah. Jadi sekarang belia-belia saya ramai bekerja di Highcom, Yamaha, Salam, Sa postu, itu aa, UWC, Pulau Pinang. Saya tunjukkan kepada mereka Pulau Perkerjaan ini bukan mudah juga. Ada juga susah dan senang. So, aa, saya tunjukkan kepada keluarga saya supaya kita ni boleh untuk bekerja. Saya pun tak tahu buat apa dalam masa depan ni. So baik saya ambil peluang kerja yang tak lama lah. Program AIF yang merupakan inisiatif Perbadanan Produktiviti Malaysia MPC bagi menangani cabaran kekurangan pekerja dan pembangunan bakat berkemahiran tinggi dalam kalangan pelia tempatan. Kementerian Pendidikan KPM telah mengadakan sesi libat urus dan pertemuan melibatkan lebih 20,000 individu. Ia membabitkan ibu bapa, guru dan pemimpin masyarakat dalam proses melaksanakan transformasi pendidikan. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr Azizi Jidin berkata sesi pertemuan itu akan diadakan berterusan terutama sepanjang bulan ini dan bulan depan antaranya menerusi hari terbuka pejabat pendidikan daerah PPD yang akan dilaksanakan di seluruh negara dalam tempoh terdekat bagi membolehkan masyarakat hadir ke PPD untuk melihat dasar dan transformasi yang dilaksanakan KPM kerana apa yang paling penting adalah uh, supaya mesej yang kita ingin sampaikan itu betul-betul sampai dan difahami oleh semua pihak. Sebenarnya apa yang kita nak laksanakan ini bila kita jelaskan kepada ibu bapa dengan lebih mendalam ya, dalam banyak sesi lebat urus, masing-masing memberikan satu pandangan yang cukup positif bahawa we are on the right track uh, dengan pendekatan yang kita laksanakan ini. Beliau berkata demikian pada sidang media showcase transformasi pendidikan di Putrajaya. 173 lagi pusat ekonomi digital keluarga Malaysia Pedi akan dibina di seluruh negara. Pembinaan Pedi tersebut dijangka siap tahun depan melibatkan kos 200 juta ringgit. Berikutan tambahan pembinaan Pedi tersebut, setiap kawasan dewan undangan negeri akan memiliki sekurang-kurangnya satu pusat internet komuniti. Yang penting sekali ialah untuk PDI itu menyusun program-program secara aktif dan kita harap itu akan membuka ruang kepada anak-anak muda mencuburi bidang, bidang bidang perniagaan dengan menggunakan kemudahan-kemudahan di platform e-dagang dan juga hal-hal lainlah yang berkaitan dengan galakkan penguasaan ekonomi digital. Beliau ditemui media selepas majlis penyampaian watikah pelantikan pengerusi Pusat Ekonomi Digital Keluarga Malaysia PEDI di Kota Baru. Mengulas mengenai watikah pelantikan tersebut, Tan Sri Anwar berkata pihaknya telah melantik secara rasmi lebih 900 pengerusi PEDI bagi memastikan transformasi PEDI dapat dilaksanakan sepenuhnya. Satu memorandum Jemaah Menteri dijangka dibentangkan di mesyuarat Jemaah Menteri bulan depan bagi membolehkan rang undang-undang sumbangan politik dibentangkan pada sedang Parlimen Oktober ini. Kenyataan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar menyebut satu perbincangan telah diadakan bersama Pusat Governance Integriti dan Anti Rasuah Nasional GIACC dan Jabatan Peguam Negara AGC. Perbincangan itu turut melibatkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia JPPM, Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM dan Bahagian Hal Ehwal Undang-undang BHEUU Jabatan Perdana Menteri. Beliau telah mengarahkan GIACC untuk memperhalusi perkara dasar serta meminta BHEUU dan AGC menyediakan draf pentadbiran dengan mengambil kira pandangan serta contoh yang diberikan organisasi masyarakat sivil dan badan bukan kerajaan. Selain itu, beliau berkata, analisis perbandingan pemakaian undang-undang sumbangan politik dari negara-negara lain perlu dilaksanakan bagi tujuan penanda aras undang-undang tersebut dan beliau menyarankan agar ia diselaraskan dengan undang-undang sedia ada di bawah JPPM dan SSM. Lebih RM260,000 zakat sumbangan Bank Rakyat diagihkan kepada lebih 2,000 pelajar asnaf membabitkan 24 buah sekolah di sekitar Tanjung Karang. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noh Omar menyatakan sumbangan tersebut merupakan satu inisiatif penting di samping memberi impak kepada keluarga Malaysia dan negara dari segi kemakmuran sejagat. Kita telah serahkan kepada pihak sekolah untuk memilih uh, mereka yang layak uh, menerima dan pelajar-pelajar yang ibu bapanya tergulung dalam uh, golongan asnaf. Jadi cara pemilihan ini kita tidak melibatkan mana-mana politik. Ya? Kita serahkan sepenuhnya kepada pihak sekolah dan uh, saya yakin pihak sekolah telah membuat uh, pemilihan yang tepat ya, untuk anak-anak mereka. Beliau berkata demikian pada majlis penyerahan sumbangan zakat Bank Rakyat di Selangor. Dalam pada itu, Tan Sri Noh Omar berharap agar lebih banyak organisasi korporat meneruskan inisiatif sedemikian agar dapat mengukuhkan silaturahim selain membantu keluarga Malaysia yang memerlukan. Penjawat awam yang didapati terlibat dalam penyalahgunaan dadah akan dikenakan tindakan sewajarnya. Demikian tegas Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Hamzah Zainuddin. Beliau menegaskan tindakan mengikut perundangan sedia ada akan diambil selain membantu memulihkan kembali mereka yang terlibat. Kita akan memastikan sesiapa saja yang menyalakan. kita tengok dari sisi kesalahan yang mereka lakukan. Kalau mereka membabitkan sehingga menjual dadah, hukumnya nampak agak berat sekali. Tapi mereka juga ada yang telah terjebak dalam dadah betulnya. Kita akan ambil dan Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan program komuniti bebas jenayah dan dadah di Dewan Semai Bakti Felda Ijo selama. Dalam masa yang sama, Datuk Seri Hamzah berharap kerjasama daripada semua pihak diperlukan untuk menangani kegiatan penyalahgunaan dadah dalam kalangan pencawat awam. Ini Malaysia, tanah airku, tanah air kita. Ia cukup istimewa tanah merdeka dari sejarah kita menarah masa bertemu kembali. Kos haji tahun depan hanya dapat diputuskan selepas pengurusan Tabung Haji TH bermesyuarat dan menyerahkan cadangan kepada kerajaan untuk dipertimbangkan. Kenaikan kos haji bukan dalam kawalan TH, sebaliknya bergantung kepada faktor peningkatan kos di luar kawalan khususnya bagi perkhidmatan sedia ada. Antaranya, caj tambahan bagi kemudahan baru termasuk fasiliti kemah, sajian serta pengangkutan di Arab Saudi. TH sentiasa berusaha mencari jalan untuk menambah baik perkhidmatan dengan kos berpatutan. Mungkin tahun ini kita terpaksa naikkan sedikit dan bersasar, yang ini kumpulan B40 itu naik $1,000, kumpulan yang bukan B40 itu naik $3,000. Walau bagaimana tahap bantuan tu masih tinggi. Kalau kita bayangkan, kalau RM10,980, kalau banding dengan RM28,000, tak silap saya lebih kurang 62% dia punya bantuan. Kalau golongan yang atas sikit itu 55% masih bantuan dia. Jadi kami memanglah ini antara, antara tugas kami untuk teruskan untuk mengawal kos tu, tapi memberi pengkhidmatan tu satu tahap yang, yang baik yang kekal ataupun lebih baik. Tan Sri Azman menyambut ketibaan kumpulan terakhir seramai 284 jemaah haji Malaysia di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA kumpulan tersebut yang berlepas malam semalam dari Madinah tiba pada pukul 1.30 tengah hari menerusi penerbangan Malaysia Airlines MH8351 kesemua 14305 jemaah haji Malaysia dan 340 petugas TH selamat pulang menerusi 49 penerbangan sejak 17 Julai sehingga 13 Ogos Dalam pada itu untuk musim haji tahun hadapan keutamaan diberikan kepada bakal jemaah yang mendapat giliran menunaikan haji pada tahun 2020 dan 2021 serta yang melebihi had usia 65 tahun. Tahun ini juga Ada juga sebahagian yang tidak uh, terpilih untuk tahun ini, jadi mereka juga akan diberi keutamaan untuk tahun hadapan dan begitu juga dengan yang giliran tahun 2023. Yang penting sekarang ini ialah kita masih lagi menunggu apakah uh, jumlah uh, kota yang akan diputuskan oleh pihak kerajaan Arab Saudi dan jika ada juga lagi kriteria-kriteria uh, pemilihan yang dikenakan pada tahun hadapan insyaAllah. Skim Tanah Warisan STW diperkenalkan sebagai modul baru penempatan penduduk luar bandar yang kurang berkemampuan di Pahang. Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail berkata persetujuan dibuat pada Mesyuarat Majlis Mesyuarat Kerajaan MMK 2021 untuk memperbagaikan skim tanah sedia ada bagi memaksimumkan pemilikan tanah rakyat di negeri ini. Projek perintis STW akan dilaksanakan di Kuala Medang Lipis di atas tanah kerajaan yang akan memberi manfaat kepada 250 orang peserta. Keluasan bagi setiap lot tanah kediaman adalah antara 8,000 kaki persegi hingga 10,000 kaki persegi dengan bayaran premium bagi setiap lot ditetapkan sebanyak RM10,000. Ini adalah pada projek. Selepas ini dia pekan. Selepas ini dia pekan di Pekan Pahang dan kepada daerah-daerah lain. ini setiap daerah ada satu Kita bagi keutamaan. Saya kalau boleh, saya ingat kita nak bagi kepada setiap parlimen. Kita ada 14 parlimen. Satu. Tujuan utama skim adalah untuk meringankan beban kewangan peserta bagi memiliki lot tanah dan membina kediaman sendiri. Lot-lot tanah tersebut akan ditawarkan pada harga minima dan kerajaan negeri bersetuju memberikan subsidi kepada premium tanah serta kos pembangunan infra. Beliau berkata demikian di Majlis Pelancaran dan Penyerahan Surat Tawaran STW Pahang serta penyampaian suratan hak milik rancangan FELCRA di Kuala Medang, Jelai Lipis seramai 250 penduduk menerima surat tawaran STW dan 169 orang penduduk menerima surat hak milik rancangan Falcon. Tiga lagi suspek kes pukul pelajar dan guru pusat tahfiz di Lipis Pahang berjaya ditahan polis. Ketua Polis Daerah Lipis, Superintenden Azli Muhammad Noor berkata, dua suspek termasuk suspek utama telah ditahan di Terengganu, manakala seorang lagi ditahan di Jerantut. Di Kuala Terengganu kita tahan malam tadi, awal pagi tadi di Kuala Terengganu. Pada jam lebih kurang pukul 2 pagi. pagi. Ya. Dan dijeratuk kita tangkap awal pagi tadi lebih kurang dalam jam 8 pagi. Ah okay. uh, maklumat yang kita ha, terima macam itulah dia pergi ke ke uh, perhimpunan RZ uh, di Kuala Terengganu hmm. dan uh, kita Jadi, telah kan? meminta bantuan daripada Jabatan Sejenayah Jenayah uh, Terengganu untuk membantu kita membuat tangkapan hmm. bagi menyelesaikan kes ini. Hmm. Alhamdulillah uh, kerjasama yang diberikan dan uh, menghasilkan satu tangkapan. Ketiga-tiga suspek berusia 30-an dibawa ke IPD Lipis untuk proses dokumentasi sebelum mendapat perintah tahanan reman daripada mahkamah kes disiasat mengikut Seksyen 147 Kanun Keseksaan kerana merusuh dan Seksyen 448 Kanun Keseksaan kerana pencerobohan kawasan. Ketiga-tiga suspek didapati positif dadah jenis heroin dan turut disiasat di bawah Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. Selain kesemuanya turut memiliki rekod lampau berkaitan kes jenayah. Lagu Seri Bulan membawa tuah kepada peserta dari Selangor, Zainal Ruslan dan pasangannya Nabila Muhammad apabila dinobatkan sebagai juara pertandingan Bintang Piramni 2022 Zon Tengah. Selaku juara, Zainal membawa pulang hadiah wang tunai RM2,000, piala, sijil penyertaan dan hadiah iringan. Manakala Nabila membawa pulang wang tunai RM1,200, piala, sijil penyertaan dan hadiah iringan. Persaingan hari ini uh, semua terbaiklah. Rezeki lah ni rezeki sebab saya macam mana uh, yang kali ini banyak sangat halangannya lah. Uh, ada yang tu tak kena, ni tak kena. Tapi saya percaya pada rezeki, Uh, dah 2 tahun dah saya cuba Ni tahun ketiga Ini pun uh, atas partner saya ni Tengok dia pun juara Alhamdulillah saya pun seronok Uh, dia yang ajak saya pergi ni bakat semua. Kalau tidak saya memang dah down. Lah. memang dah malahlah kan kita support je lah. Perasaan saya uh, alhamdulillah saya sangat terharu. Uh, penat selama uh, sejak maksudnya daripada di, uh, daripada yang pertandingan peringkat negeri hari itu. Uh, saya dan juga pasangan saya memang sangat bekerja keras untuk um, untuk sama-sama apa ni untuk nak merangka persembahan kami dan macam-macam uh, dugaan macam-macam uh, dugaan sebenarnya yang yang berlaku last minute apa semua dengan bajunya dengan macam macam lah. tapi alhamdulillah uh, segala penat lelah terbalu uh, berbaloi uh, dan saya sangat bersyukur uh, apa pun doakan untuk kami untuk saya dan juga pasangan saya Zainal Roslan um, dapat buat yang serhabis baik uh, untuk di peringkat kebangsaan nanti Selain itu mereka turut memenangi anugerah persembahan terbaik. Hadiah disampaikan Timbalan Ketua Pengarah Operasi Penyiaran Putri Juliana Yakob. Juara akan mewakili zon tengah ke peringkat akhir yang akan diadakan di Sarawak pada Oktober depan. Perkembangan sukan Kelantan F.C terus mengukuhkan kedudukan di persada Liga Premier apabila menjinakkan PDRM F.C 2-1 di Stadium Sultan Muhammad IV, Kota Baru petang tadi. Kemenangan itu menyaksikan The Red Warriors mengutip 35 mata daripada 15 perlawanan. Lima mata mengatasi pencabar terdekat Johor Darul Ta'zim JDT 2 yang bermain kurang satu perlawanan. Turun dengan sorakan ribuan penyokong setia Kelantan FC terlebih dahulu mengasak gawang PDRM FC melalui beberapa siri serangan namun tidak berhasil. Pelawat terlebih dahulu mencetak jaringan pada minit ke-29 hasil sepakan percuma Durkeswaran Ganesan. Tuan rumah cuba bangkit menyamakan kedudukan namun ketumpulan bahagian serangan menjadi halangan dan keputusan 1-0 kekal sehingga tamat separuh masa pertama. Bersambung babak kedua, The Cops hampir menambah gol kedua menerusi rembatan deras pemain import Milos Lensi minit ke-63 namun terkena tiang. Gol penyamaan yang dicari Kelantan akhirnya hadir pada minit ke-65 selepas dihadiahkan sepakan penalti yang disempurnakan Nur Syamil Abdul Ghani. Asakan demi asakan yang dilakukan Kelantan untuk menambah jaringan akhirnya membuahkan hasil apabila rembatan Muhammad Ikhwan Yazik berjaya menerjah gawang pelawat. Tamat perlawanan Kelantan FC 2, PDR MFC 1. Orang ramai khususnya pencinta bola sepak tidak melepaskan peluang bersama warga Radio Televisyen Malaysia RTM merasai kehangatan bahang Piala Dunia Qatar 2022. Pelbagai aktiviti yang dianjurkan RTM selaku penyiar rasmi di Piazza Pavilion Bukit Jalil mendapat sambutan menggalakkan. Pertandingan RTM World Cup Esports Challenge antara yang mendapat sambutan hangat pengunjung khususnya golongan remaja. Selain itu, sudut sukan dengan permainan futsal, tagball dan tendangan penalti secara maya turut menjadi tumpuan pengunjung. Bukan itu sahaja, orang ramai juga boleh melihat secara dekat pelatih-pelatih program pembangunan bola sepak negara NFDP melalui klinik dan bengkel bola sepak yang dianjurkan. Pengunjung juga tidak melepaskan peluang mengenali lebih dekat personaliti radio di bawah RTM iaitu National FM, Trax FM Minel FM dan iFM. Program ini akan dirasmikan Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa esok. RTM akan menyiarkan 27 perlawanan Piala Dunia Qatar secara langsung, manakala 14 perlawanan lagi akan ditayangkan secara siaran tertunda. Kejohanan bola sepak paling berprestij di dunia ini dijadual membuka tirai pada 21 November. Penganjuran kejohanan hoki Piala Sultan Nazlan Shah akan diawalkan pada 1 hingga 10 November depan. Presiden Konfederasi Hoki Malaysia KHM Datuk Seri Suban Kamal berkata, pertukaran itu bagi membolehkan pasukan negara membuat persediaan menghadapi kejohanan lain yang juga akan berlangsung tahun ini. Jelas beliau, selain Malaysia sebagai tuan rumah, enam negara telah mengesahkan penyertaan iaitu Korea Selatan, Kanada, Jepun, Afrika Selatan dan Pakistan. Jemputan ini kita buat berdasar, berasaskan kepada maklumat yang kita terima daripada Coach Arul. Kerana Coach Arul merasakan bahawa pasukan-pasukan ini pun bukan pasukan-pasukan calang. Tapi pasukan yang ada status dan pasukan yang hebat. Dan pasukan ini kita nak main dengan dia as many matches as we can so that we prepare for Asian Games next year. We go on. Tambahnya lagi, format pertandingan akan diputuskan dalam masa terdekat. Kali terakhir, hoki Piala Sultan Azlan Shah berlangsung adalah pada 2019 sebelum dibatalkan akibat pandemik COVID-19. Baik saudara, berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Semarakkan sambutan bulan kebangsaan dan kibarkan jalur gemilang. Saya Izwan Saman, salam keluarga Malaysia dan selamat beristirahat.